Dalam jemaah solat zuhur dan asar, ada yang membaca surah dalam solat agak kuat dan mengganggu. Mungkin dia perlu bacanya didengari. Perlu atau tidak siap berhutang itu didengari. Atau berpelahan perlu baca surah. Dengar molek-molek. Jadi semayang dia ada rukun kauli, dia ada sunat kauli. Rukun kauli ni takbiratul ihram, baca fatihah, baca tahiyat dan baca salam. Empat ni wajib didengar setiap huruf di telinga. Faham tak? Wajib didengar. Kerana rukun kauli ni al-kaulu huwal labzu. Kau-kau ni ni lapas. Lapas ni benda al-labzu huwas sautu. Lapas tu dia suara. Kalau suara tak dengar, tak panggil suara. Nak? Haa. Sebab tu kita tengok di jalan raya, di highway, kita tengok papan tanda. Hal tu kita faham. Senek, walaupun tidak bersuara. Betul tak? Haa. Sebab tu dia bukan lapas. Tapi kalau bernyanyi, keluar suara tak? Keluar suara. Membaca, mesti keluar suara. Faham? Ha, sebab tu kalau kita baca, tak keluar suara, tidak sah. Bila tidak sah, tak sah semayang. Ada pun hak sunat seperti surah, kalau tak bunyi suara, tidak ada pahala. Kerana sahabat kata, sami'tu Rasulullah yaqra'u. Kami dengar Nabi membaca. Tapi kalau tak dengar, tak bunyi huruf, sahabat dengar tak? Tak dengar. Bila sahabat mendengar, mana dia berbunyi. Tapi kalau bising, tak perlulah kita lawang. Kita suara slow, tak apa dah. Umpama orang kerja dekat kilang, mesin nak kuat-kuat. Dia nak dilawang mesin tu, Bismillah! Tak boleh, ha? Pasal mesin tu kuat lagi. Contohnya mesin tu kita tutup, baru dengar. Buka mesin, tak dengar. Sudah memadai. Neh? Soalan seterusnya. Bak kadang-kadang makmum ni dia baca kuat. Makmum jangan baca kuat, perlahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Untuk telinga dia. Ada makmum dia baca kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, makmum tu sebenarnya dia nak jadi imam, orang dah latih. Nah. Ha. Buat surah kisah dia.